Sambil jahit, sambil tarik atas ni sikit. Tarik. Tarik macam ni. Tarik. Pegang. Jahit. Ulang langkah yang sama, puan-puan. Tarik. Pegang. Jahit. Pegang. Jahit. Ulang lagi. Jahit lagi. Ulang lagi. Yang marah bosku. Okay, good. Mula dari belakang. Yes, betul lah kak. Yang komen tu. Dah sampai ke tengah depan. Tarik. Jahit. Tarik. Jahit. Okey. Kalau anda lihat ya. Saya buat badan di bawah, leher di atas. Nampak? Badan di bawah, leher di atas. Itu cara yang saya buat ni lah. Okey. Okey, dah nak siap. Dah. Oh, nampaknya saya punya rib ni boleh kecilkan lagi sebab rib ni kembang. Rib ni tak cukup kembang. Macam rib saya ni, ni makluman anda eh, saya nak share sikit. Kalau dia macam gini kan, kita boleh buat leher rib tadi tu boleh buat 14. 14 boleh supaya dia lebih kecil. Supaya dia lebih kecil dan dia tak naik macam ni. Dia tak ternaik, saya nak dia rata. Boleh macam tu. Okey? Faham tak? Faham ke tidak? Saya follow jom terbang daripada tahun lepas. Terima kasih Kak Maznah Abdul. Yang ni. Nampak? Selepas tu kita akan jahit tindih. Dekat luar ni lah. Kebiasaannya lah. Tapi tak tindih pun tak apa. Kita akan jahit tepi ke apa ke kan. Saya nak cuba sarung je. Kepala saya boleh muat ke tak? Ini macam. Ngam-ngam. Yang ni ngam-ngam. Kalau baju t-shirt saya yang dalam warna orange ni. Dia agak longgar. Yang ni ngam-ngam. So dia agak firm di situ. Nampak tak? Siapa nak? Siapa nak tengok saya jahit lengan? Lepas saya jahit lengan, dah boleh pakai. Cuba anda komen sikit. Komen sikit guys. Kita tengok komen-komennya. Waduh, cantik. Ramai yang komen cantik. So, ini bentuk dia. Design dia. Okay, bahu dia macam tu. Balik ke sini pula. Sini. Simple kan? Senang kan? Nampak cantik. Cantiklah untuk duduk di rumah senang saja. Kain kita perlukan dalam sikit je, kos modal pun sikit, jahit sendiri. Senang. Okey. So, siapa nak saya jahit? Siapa nak saya ajar jahit lengan pula? Cuba komen nak sekarang. Okey. Saya harap anda semua enjoy dalam sesi pembelajaran live pada petang ini. Bagi siapa yang nak tanya pasal pola jarum terbang, selain daripada pola t-shirt, kami juga ada pola-pola lain. Contohnya pola baju Melayu, pola baju kemeja, pola baju jubah. Okey? Anda boleh klik link yang ada dalam video ini sekarang untuk tanya kepada tim saya, Fiza, Ina, Fat dengan Amy untuk dapatkan detail tentang pola. Klik link sekarang. Saya nak pergi ajar anda buat pola lengan. Jangan risau kalau anda klik link. Nanti anda boleh masuk, boleh live untuk belajar menjahit lengan dengan saya. Boleh-boleh? Okay guys, jom kita jahit bahagian lengan. Cun-cun. Lepas ni kita selfie, kita dah boleh masuk gambar dalam Telegram. Channel ke kan? Sebab siapa yang dalam Telegram pun tahu, saya banyak buat sharing dalam Telegram tu. Tak saya, tinjun terbang. Cikgu jarum lain yang buat konten dalam. Okay, saya buka baju dulu. Jangan tengok saya buka baju.
Nanti bahagian leher ni tinggal jatuh tepi lah. Saya cadangkan anda untuk nak ni. Saya rasa nanti saya akan buka balik leher ni sebab saya nak bagi dia sedikit apa ni, sedikit ketat lagi sikit supaya dia tak terjungkit macam tadilah. Tapi dia still cantik lagi guys. Masih cantik lagi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so kita akan pasang lengan kita. Lengan. Lengan ini kita akan jahit daripada bahu. Sekejap ya. Bahu. Okay, so pada lengan ini saya dah tandakan kepala lengan ni dia punya bahagian atas. Ha ni. Ni bahagian atas dia. Saya marking sikit lagi menggunakan kapur. Kena lepasti sebelah dalam dan sebelah luar. Selepas itu kita akan jahit. Oh. Ah, macam tu. Kita jahit macam inilah jahitannya di sebelah luar. Okey, ni di sebelah luar. Okey. Sepatutnya kita kena jahit tepi bahu dulu, jahit tepi cantuman, tapi sebab saya tak ada mesin jahit tepi kat rumah. Semua mesin jahit tepi kat bengkel. Jadi saya jahit terus. Lagipun baju t-shirt macam ni dia tak berbulu. Dia tidak berbulu. Yang berbulu tu kitalah berbulu asyik tak jadi je kan. Sebab salah ke. Dah siap sebelah lengan, tapi belum siap sepenuhnya. Sebelah lengan dah siap. Sekejap lagi kita pakai ya. Sebab hujung lengan ni saya buat rib juga sebenarnya ni. Hujung lengan ni saya buat rib supaya leher rib, hujung lengan ni saya nak buat dia ada cengkam rib juga. Cengkaman rib supaya cantik. Okey, seterusnya adalah bahagian bahu sebelah. Kita akan cantumkan lengan ke atas skrup lengan. Kali ni benda kain ni warna merah pula. Jangan tanya kenapa lah guys. Sebab kita ikut tema Palestin. So jahit sekuinci juga di bahu. Jahit pada bahagian sebelahnya. Ramai dah respon pasal bola ni. Terima kasih banyak. Okey. Selepas kita jahit lengan, dah siap kita akan jahit sisi badan pula. Dia basi sama suku inci. So, kunci lagi. Adjust sampai dapat hujung lengan ni. Hujung sisi badan. Lengan pula, silap.
Okey. So kita dah siap. Lama. Tak cantik, cantik. Ha, ni ada problem sikit. Sekejap eh. Sekejap kat mana ni? Tak benang-benang berjerumbai ni. Okey. Itu dah benda-benda yang saya rasa, oh, bagus ni kalau buat sharing ni. Ha, saya cabut balik jahitan tadi. Tak cantik. Sekejap eh. Okey. Jahit semula. Di sini. Ah, ini macam. Jahit semula. Alhamdulillah, siap. Okey. Mari kita tengok hasil dia dulu. Ya, eh. Angkat sikit bagi tinggi. Ini yang betul. Yang ni kena gosok. Bahagian leher depan ni kena gosok ataupun kena tindih bahagian lengkungan depan. Okey. Yang ni lengan dia. Lengan pendek. Lengan pendek tapi saya nak buat rib. Nampaklah makin pendek sebab rib tu nanti dia akan memanjangkan lengan. Dia rib tu yang ini saya akan letak di sini juga. Dia akan cekut. Cekut lah. Nak cekut macam mana tak tahu. Dia akan cengkam saya punya lengan supaya dia nampak kemas dekat bahagian lengan. Lengan ni. Okey. Jom kita jahit. Nampak macam pendek kan? Sebenarnya bukan pendek. Saya buat desainnya cutting slim fit. Okey, polanya biar saya tunjuk pada anda pola. Pola lengan, pola lengan saya. Okay, ini pola lengan saya. Ni kertas pola lebihan ni saya buat pola. Okey. Pola lengan saya 7 inci suku. Okey, 7 inci lah. 7 inci sebab suku tu untuk basi dekat bahagian kepala lengan. Nanti bila masa saya buat rib, dia akan jadi 7 inci 3 suku panjang siap dia. Sebabnya kita ada rib. Lagi satu, tinggi kepala lengan dia tinggi. Nampak tinggi kepala lengan dia agak lengkung sangat. Tapi kalau nak buat rendah boleh je. Yang ni saya buat baju fit. Saya buat baju fit untuk saya pakai. Saya dah tunjukkan anda semualah saya buat fit. Okey, so boleh kita sambung eh. Kalau anda lihat di sini kan baju ni. Nampak? Ni baju siap eh, baju ready-made yang jual. Nampak tak tinggi tak kepala lengan dia? Tinggi kan? Yang ni kecil je. Yang bawah ni sikit je. Yang ni tinggi, yang ni sikit je. Yang ni lebih kurang yang kita nak ajar pada anda ni. And. Okay. Sekejap eh. Jahit basi suku inci di sisi badan. Tadi saya dah jahit dah. Saya kena adjust sikit jauh daripada hujung lengan tu sebab mesin tadi tak boleh nak grip. Macam ni dah boleh grip. Masa jahit sampai ke ketiak ni pastikan sama eh dia punya line dengan line ni. Sampai bawah, lepas tu kita dah boleh pakai dah. Dah tak sabar nak pakai ni. Sampo dah tak sabar nak tengok saya pakai baju ini. Haiya. Ini baju lain. First time saya ajar live baju t-shirt. Saya ajar live baju t-shirt dan saya pakai macam ini. Thank you.
lah. Saya pun dulu fikir menjahit ni antara satu benda yang boleh dikatakan anti-krisis ekonomi lah. Nak orang akan pakai baju juga. Ataupun orang tetap akan nak raya. Raya tetap raya. Walaupun PKP, ada je orang tempah baju raya. Kita satu keluarga, kita pakai juga baju raya kan. Mungkin kita tak pakai baju raya yang terbaru, kita pakai baju raya tahun lepas. Tapi still baju raya. Boleh keluarkan juga baju ready made kalau anda mampu untuk nak buat baju ready made. Kalau tak mampu buat baju ready made, tak apa jahit tempahan. Kalau tak mampu jahit tempahan, tak apa jahit baju sendiri. Daripada beli dekat luar kan. Sampai bila nak beli kat luar? Ha? Dah kena bebel dengan saya pula. Sampai bila nak beli kat luar? Jahitlah sendiri. Kalau tak kena jahit, belajar. Masuk kelas. Okay? Atau cara lain, anda boleh beli pola. Beli pola, tengok live. Belajar menjahit, tengok live ni. Senang je. Betul, dah ada mesin tapi tak digunakan. Kak Zarina Muhammad. Tu. Baru cakap dah jumpa dah orangnya. Waduh. Saya bukannya nak bagi terasa, tapi saya lihat sendiri depan mata saya. Tu mesin jahit tu tak guna. Dah lama dah tak menjahit. Mesin jahit, beli mesin industri. Lepas tu letak atas tu, letak benda lain. Atau beli mesin macam ni, mesin portable. Simpan dalam store. Kita dah nak siap eh. Okay. Siapa nak tengok saya pakai? Siapa nak tengok saya pakai? Cuba komen saya. Okay, dah siap. Baju t-shirt saya. Okay, nampak kerut lengan dia. Ngam-ngam. Saya buat fit ni. Tunjuk eh. Sekejap. Tunggu sekejap. Mesti orang pelik. Kenapa lengan dia pendek kan? Sabar tuan-tuan. Okay. So, ni t-shirt saya. Pelamak. Yang ni nanti pasang rib. Belum pasang rib ni hitam ni. Kalau orang main bola, dia memang suka jersey macam ni. Ni rib. Parah macam ni. Lepas tu, yang ini, jangan pelik cikgu. Kenapa cikgu buat lengan pendek sangat? Bukan pendek sangat, sebab yang ni saya nak pasang rib. Yang hitam ni dia akan turun ke bawah. Nanti dia akan panjang sikit. Okay? Ini nama dia baju Fit Prasan Sador. Okay, so ni belakang. Ni belakang. Okay, ni belakang. Nampak? Di sisi. Okay, nampak sisi. Nampak? Di depan. Terus sikit. Jangan tengok perut eh. Tarik nafas. Okay. Nampak? Dan ni tinggal pasal rib je. Saya buat dia agak fit supaya saya boleh pakai ikut apa yang saya suka lah. Jadi saya pakai apa yang saya suka. Okay, ni dia. Daripada saya, Cikgu Jarum Amin. Dari Akademi Yang Terbang, jangan lupa screenshot saya. Masuk dalam Facebook dan tuliskan apa yang anda belajar. Ada rezeki nanti saya tengok hashtag anda, Akademi Yang Terbang. Assalamualaikum. Jangan lupa share. Hai, seronok kan kalau ada pola? Tinggal tekak, siap basi, siap kelonggaran, terus gunting dan jahit. Ha, kalau anda berminat nak dapatkan pola daripada kami, terus klik link dekat description dekat bawah ni. Nanti tim kami akan bantu anda dapatkan pola yang anda nak. Jom kita dapatkan sekarang.